Đây, để chú khắc là gà thì nó cũng bơ. Bạn sẽ khắc cùng Maria. Mà. Ê. Phát đi, phát đi. Phát đi, phát đi chút luôn. Anh cũng dùng này được. Khắc ra trong cuộc tấn năm á. Này, sẵn cái. Phùng này xí mít sẵn cái. Lấy chú sao lại mà nỉ. Tao cũng khay còn thay thay bụng. Thay bụng sao này. Tổng tơ. Bạn chúc mừng thêm một xe cho khả năng mà mai là sẽ đi. Cho nó sửa tí xe thêm không ạ? Tại được. Tại được. Thân đệm. Cổ nó mà nam. Cái kia tao đập được không? Tao Kedi jago mana baru kedi jago ni. Kedi jago kah deh. Ma. Ma. Oh, pantok sarak kurang mah. Cie. Big mati cie. Big, big si kah kita. Big si nubala. Oh, yang kangurung busa tulang ada. Sari ko. Tak begi angko, tolong mana? Wah, Andros tak kira. Hade? Mau Andros? Wow, nam nam. Tanya pel nama mana? Eh, nam nam. Jom mohon kerja penyen. Hade? Munya kuda. On, eh, caca. Caca pun, caca. Kaham kaham, pakai belasah, gang lah besar. Papa nya pernah suka nama mana, terus apa? Caca. Hade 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 hade. Aku tak suka ni caca. Aku tak suka. Oh, nak hari yang betul. Mama. Hei. Caca apa? Caca. Yang terus suka bang mah. Hade hade hade. Wah, ikut tali gua. Hingga di satu satu, hingga di apa? Hingga di hingga. Hingga hingga hingga. Mama. Hei. Anda. Pik tanya ni, mama buat kiri jago. Hari. Kiri jago hari. Yang macam apa?
Bye-bye, pig, bye-bye. Panjo kolong belas sobo. Jat kahan belas ha. Hah? Tama. Dokong salam. Kan di tanda kini. Ini kok tak cakap mama ni dulu. Nuka seng muka weh dia. Mi papa bukan sah kaza, muka. Ibu yaji. Yaji kago. Papa yaji mana cuma cuma sekolah. Yaji kago papa. Wanju. Kalendo. Malah aku maju apa? Oma, kalai pika. Oma. Oma, lak kita rohun mana mama? Oma, maju oma. Tanda dan suklo ah. Ini the last tabu na leju. Yep. Tadi mana ni? Kaki jongo. Sudah buang saka dah. Abang jauh tengah kan. Jauh tolan ke kaki baca. Jadi ini punggah. Di perak perak kaki sana. Macam. Macam. Jadi mama. Ayo sedia. Ini tuh tanah ini tuh tanah. Ini yang kini kita tuh kita mula terbaca mak kaki na. Oke, ini di blog, asal jorotnya mau tajak sini aja. Hai, next video malah pindah nyerok, bye, bye, bye.